Hai kawan-kawan semua. Hari ini saya nak kongsikan beberapa extension yang dapat membantu kawan-kawan untuk memudahkan urusan PDPR menggunakan Google Meet. Ha, mana tahu dengan menggunakan extension-extension ini dapat menarik minat murid-murid untuk masuk kelas kita kan? Jadi sebelum teruskan dengan tutorial, apa kata kita tonton dulu video ini? Hello semua, seperti yang saya janjikan, saya akan kongsikan beberapa extension yang boleh cikgu gunakan dalam kelas PDPR cikgu semasa menggunakan Google Meet. Ha, okey, kita mulakan dengan extension yang pertama, iaitu Breakout Rooms. Ha, cikgu search sahaja Breakout Room Google Meet extension. Okey, pastikan yang bubble hooded ni eh. Okey, cikgu tekan. Okay, kalau cikgu belum ni kan, cikgu belum register atau belum ni, cikgu hanya tekan add to Chrome dan add extension macam tu lah. Macam saya dah add dah. Okay, bila dah add, okay, apa yang perlu kita buat ialah kita carilah benda tu dekat mana, dekat atas ni, ataupun kita cari dekat bahagian apa ni puzzle ni. Cikgu tekan, okay, cikgu nampak ni, okay, cikgu tekan. Okay, yang ini cikgu biar je dulu. Okay, apa yang perlu cikgu buat ialah, okay, cikgu pergi kat Google Calendar. Okay, cikgu pergi Google Calendar. Okay, cikgu buat group baru. Okay, ataupun kelas baru. Okay, contoh saya namakan kumpulan satu. Saya ubah dalam warna tapi nanti keliru kan. Ada warna hijau. Okey, lepas tu yang ni saya selalu buat. Ni cara malas lah. Sebab saya memang malas nak setting hari ke hari. So saya akan buat all day je. Saya buat je sampai akhir tahun macam tu. Lepas tu saya add video. Okey lah, biar kat situ save. Jangan lupa. Okey, lepas tu saya buat pula kumpulan kedua. Okey, so saya namakan kumpulan kedua. Pulanglah cikgu nak namakan ikut kelas ke apa. Sama je. Ni link kekal lah untuk kumpulan tu. Okay, so saya akan buat sampai akhir tahun. Saya pilih je tarikh akhir tahun dan saya akan buat all day. Saya malas. Saya tak ada kegigihan nak pilih hari kan. Okay, so yang ni saya nak ambil warna kuning. Saya save. Okay. So, nanti cikgu nak nampak lah. Ha, ni tak nampak sebab ni ada bawah dia tersembunyi. Nampak tak? Okay, so tu kan? Satu yang saya jelit. Okay, so ini dah tadi kumpulan kita buat. Kumpulan satu, kumpulan dua. Okay, bila dah buat, apa yang perlu cikgu buat ialah cikgu pergi balik dekat breakout rooms tu. Ni kan? Okay, cikgu tekan. Okay, yang pertama pastikan yang ini adalah email MOE cikgu lah. Sebab apa? Kalau cikgu punya email personal boleh, tak ada masalah. Tapi yang pertama cikgu tak boleh nak ada function record. Yang kedua, kalau anak murid cikgu punya MOA, dia terus tendang. Cikgu tak boleh nak accept pun anak murid cikgu. Maksud susah. Jadi pastikan dia account MOE lah. Okay, yang pertama ialah kat bahagian courses. Biasanya dekat sini dia ada dah my course. Okay, so saya akan ubah. Okay, kat sini dia awal-awal dia my course tau. Sekejap. Saya takut cikgu tak faham. Jadi saya akan remove dulu. Dan saya akan buat dari awal. Okay. Saya dah add. Ingat ya cikgu. Cikgu dah add. Lepas tu cikgu pergi Google Calendar tadi. Buat link kekal tadi. Okay. So sekarang ni bila link kekal dah siap, cikgu pergi dekat bahagian ni balik. Okay. Google Meet tadi. Okay. Yang pertama sekali tekan butang setting. Okay. Ini kalau cikgu nak separate window. Saya buat the same window lah. Dia akan keluar tab dekat sini. Yang tambah-tambah-tambah ni. Okay. So yang ini terpulang pada cikgu. Cikgu nak buat warna apa, ini ikut cikgu lah. Terpulang. So yang lain semua tak ada apa, saya biarkan je macam tu. Okey. Lepas tu saya akan pilih kos. Okay, bila kat bahagian kos ni yang nampak tak yang ni. So saya akan rename ikut kelas utama saya. Kelas utama saya ni saya namakan kelas online cikgu lah. So saya letaklah kat situ. Kelas online cikgu Jura. Okay.
biar kat situ, saya save. Ya kan? Okay, sekarang bila dah tu, kita pergi room pula. Okay, nampak tak? Ini pastikan di kelas online Cikgu Zura. So, ini kita nak buat room untuk kelas online Cikgu Zura. Maksudnya, kelas online Cikgu Zura tu ialah bilik utama. Kita nak buat bilik-bilik kecil dalam bilik utama tu. Ah, macam itulah kiranya. Okay, so main room ni ialah, saya rename lah. Main room ni ialah kelas online Cikgu Zura. So, saya tak nak keliru. Saya rename je. Okay, lepas tu saya tambah. So, saya buat kumpulan satu. Kumpulan satu. So, saya tambah lagi. So, saya buat kumpulan dua. Okay. So, dekat tepi ni, cikgu paste cikgu punya URL. Faham eh? Dekat tepi ni, ni, kat kotak ni, cikgu paste URL yang cikgu dah buat tadi tu. Haa. Jadi, yang mana? Okay, cikgu online, kelas online cikgu Zura, cikgu pergi balik dekat kalender tu. Cikgu klik, cikgu dapatkan dia punya link. Google Meet tu copy, pergi balik dekat breakout room, cikgu paste dekat sini. Kumpulan satu, cikgu pergi dekat kumpulan satu, cikgu copy dia punya ni, Meet tu copy. Okay, cikgu pergi breakout room tadi, cikgu paste. Dan kumpulan dua pun sama. Cikgu pergi dekat dia punya Meet. Oh, ni saya tadi tak. Okay. Ni, okay. Cikgu copy. Okay. Pergi dekat ni. Dan cikgu paste. Okay, dah buat semua ni. Kalau ada lima kumpulan, lima lah cikgu. Macam tu. Lepas tu cikgu tekanlah save. Jangan lupa tekan save. Okay, nampaknya link cikgu dah save dah. Okay, so sekarang macam mana kita nak gunakan ni? Nak gunakan cikgu tekan Meet. Sekarang kita nak mula kelas. Okay, ni akaun MOE. Okay, dah betul dah. Okay, ni saya pangkar dulu eh. Okay, so kita punya function kat sini. Okay, cikgu start kelas. Okay, ni betul kelas online cikgu tu lah. Okay, breakout kepada berapa bilik? Dua bilik. Okay, cikgu tekan. Dan function bawah ni, biasanya cikgu ambil ini. Saya ambil yang ni lah. Okay, so saya tekan. So, tunggulah dia keluar. Okay. Saya tunjuk ke cikgu fungsi dia. Okay, lepas tu, kita tengok eh. Okay, ni kelas utama saya. Nampak ni? Kelas online cikgu Zura ni utama. Okay, ni. Saya akan join semua. Okay, ni kumpulan satu saya. Dan ini ialah kumpulan dua saya. Macam itu. Okay. So, apa yang cikgu perlu buat? Okay. Dekat sini, biasanya saya akan suruh murid masuk utama dululah. Lepas tu, bila saya nak pecah kepada aktiviti kumpulan ke aktiviti kecil, barulah saya suruh dia masuk dalam bilik-bilik tadi. Okay, contoh saya nak masuk ikut device saya yang satu lagi ni. Saya cuba masuk. Saya cuba masuk. Okay, katakan anak murid kata, oh tak boleh lah masuk ikut link cikgu. Contoh kan, kita bagi link tak boleh masuk. Cikgu bagilah kod dia dekat belakang tu. Cikgu tahu kan kod kat mana? Kat sini ni. Okay, so saya tengah masuk ikut saya punya device yang satu lagi. Okay, contoh ini link utama, ini kumpulan satu memang kosong lagi sebab saya tak pergi lagi. Dan dua pun kosong sebab saya tak masuk lagi. Okay, kita buat jalan macam biasa. Okay, baiklah. Semua dah habis mengajar isu utama yang penting yang semua murid kena tahu. Sekarang tiba giliran untuk diorang buat latihan. Okay, cara dia macam mana? Cikgu pergi dekat ni, cikgu ambil dia punya copy ni. Okay, so cikgu beritahu, okay baiklah, mempunyai cikgu nak murid lelaki, semua murid lelaki masuk link ni. So murid lelaki akan masuk. So cikgu paste pula, cari pula yang kumpulan dua. Okay. So sama, cikgu pun cakap, okay sekarang murid perempuan masuk. So dia orang masuk. Cikgu bagilah masa dan 5 minit, 10 minit dia orang akan masuk. Okay, contoh ni saya sebagai anak murid, saya nak masuk tau. Saya nak masuk perempuan, okay link dua. Saya akan tunjuk kat cikgu
Okay. So, Cik Min nampak eh? Okay. So, Cik Min nampak yang utama. Kalau dia guna laptop, dia takkan keluar tau daripada group ni. Tapi kalau dia guna handphone, dia akan terkeluar. Sebabnya handphone dia punya apa ni? Apps kan? Dia tak boleh nak buat ni kan? Tab ni. So, dia memang akan terkeluar daripada group utama. Dia akan masuk kumpulan kecil tu lah. Tak apa. Nanti bila cikgu nak buat perbincangan semula grup besar, cikgu bagi link yang itu balik, link yang utama balik, dia orang akan masuk balik link utama. Macam itulah kalau guna handphone. Kalau guna laptop, dia akan kekal je dalam link utama ni dan dia akan masuk juga link yang kecil tadi, bilik kecil tadi. Dia akan ada dua. So tak ada masalah. So tengok eh, tadi saya dekat link utama, so ni pegang satu, saya perempuan kan, pegang dua. Sebab saya dah masuk pegang dua dah. Okay, so dekat sini, cara dia, macam mana cikgu nak control kelas? Okay, dekat sini, cikgu boleh on je supaya cikgu boleh dengar perbualan murid-murid cikgu. So maknanya bila cikgu dekat kumpulan dua pun, kumpulan satu panggil cikgu, cikgu boleh dengar. Macam tu lah, saya akan onkan dia punya button ni lah. Okay, dan bila cikgu nak control, contoh, bila cikgu nak nak semua bilik dengar, saya akan off sini. Okay, bila cikgu nak semua bilik dengar, cikgu tekan je mic, cikgu akan cakap. Okay, baiklah ni. Jadi semua bilik akan dengar apa yang cikgu tengah cakap. Okay, so itu. Dan okay, kalau cikgu nak kontrol ikut bilik, cikgu pergi anak panah ni, so kumpulan satu, cikgu tekan mic, kumpulan satu je boleh dengar apa yang cikgu cakap. Kumpulan dua tak boleh dengar pun. Kalau cikgu tak percaya, cikgu tengok eh, kumpulan dua. Apa tak mic dia? Tutup. So memang kumpulan dua tak boleh dengar. Okay, so cikgu off balik. Cikgu pergi kumpulan 2, cikgu nak cakap kumpulan 2 pula. Okay, so cikgu buka on. Cikgu cakap lah, so kumpulan 2 je boleh dengar. Nampak eh, kumpulan 1 tak boleh dengar. Mic dia tutup. Begitulah seterusnya. Okay, jadi macam tu lah cikgu nak control. Dan pada cikgu present pun, bila cikgu present, okay, contoh eh, kumpulan 2 saya present. So saya present attack. Contoh, saya ambil yang ni kan. Saya present attack. Contoh eh. Okay, cikgu nampak tak? Sebutkan sikit. Okay, contoh lah. Okay, cikgu nampak tak? Ini ialah apa tadi? Kumpulan 2. Okay. So, kalau saya pergi kumpulan 1, tak ada. Tak nampak. Sebab saya tak present kat kumpulan tu. Saya present kat kumpulan ni je. Jadi senanglah sebenarnya cikgu nak kontrol mengikut keperluan murid dalam kumpulan tu. Macam itulah kiranya. Jadi bila dah habis kelas, saya nak bincang jawapan. Saya akan suruh mereka masuk balik dalam grup besar. Jadi cikgu kena share baliklah link kat dalam dua kumpulan ni tadi, grup besar tu. Sebabnya bila cikgu murid masuk menggunakan phone, dia akan terkeluar daripada grup utama. Itu cikgu kena ingat. Okay, jadi itu yang pertama saya kongsikan. Okay, baiklah, saya kena off dulu eh cikgu, sebabnya saya kena log out dulu. Sebab kalau saya tak log out, nanti saya tak boleh tutup yang dua lagi ni. So kalau cikgu nak tutup dua lagi tu, memang cikgu kena end call yang utama. So yang lagi dua tu automatic akan tutup. So cikgu tak payahlah. Nampak tak? So cikgu tak payah nak kumpul sesuatu pun. Kalau cikgu buat pun dia tak boleh. Dia takkan percaya. Okay, so itu fungsi backup dulu. Yang kedua, saya nak kongsikan dengan cikgu tentang extension Mute for All. So cikgu sama je, Mute for All Google Meet. Okay, tekan, cikgu download. Okay, macam ni saya dah download tau. Okay, so kalau belum download, dia akan tulis add to Chrome. So cikgu tekan je add to Chrome. Okay, apa yang bestnya? Okay, contoh kadang-kadang bila cikgu mengajar, budak ni suka je nak tekan microphone kan, bising kan. So contoh kan macam ni. Dia suka je nak tekan mikrofon bising. Lepas tu ganggulah kawan yang lain, betul tak? Takkan cikgu nak cari lah apalah, susah lah dan leceh. So bila cikgu tekan ni, bila benda ni bernyala merah, maksudnya automatik memang anak murid cikgu akan mute for all. Ataupun dekat sini, dekat bahagian murid ni, cikgu tekan je, so dia akan mute semua. Itu contoh dia lah. Okay, hanya cikgu je yang boleh bercakap. Okay, so bila macam saya rasa fungsi Mute for All ni membantu kalau macam murid tahap satu lah, sebab dia orang kan excited sangat nak bercakap. So
Kalau cikgu rasa nak mereka dengar, cikgu tekan je mute on, all mute. Tekan je butang merah ni. Tekan je. So dia akan terus mute semua budak. Dan cikgu lah on cikgu punya mic. Simpulah. So tu mute for all. Seterusnya saya akan kongsikan pula apa emoji for Google Meet. Ni best. Okay, so cikgu ambil yang ni eh. Saya ambil yang ni. Okay, emoji for Google Meet. Okay, so macam biasa kalau belum add to Chrome, cikgu ada perkataan add to Chrome, cikgu klik je. Okay, macam saya dah tambah. Okay, apa yang bestnya tau. So kalau cikgu tak jumpa, macam biasa tekan je button macam puzzle ni. Cari yang tu, cikgu jadikan dia biru. So dia akan pin lah dekat atas tu. Senang untuk cikgu cari sebenarnya nak bagi dia pin kat sini. Okay, apa yang best ialah kat bahagian chat. Okay, murid akan boleh letak emoji-emoji ni. Macam contoh bila saya mengajar anak murid saya, saya kata, okay, baiklah murid-murid, siapa yang faham, boleh tak, siapa yang faham, boleh tak bagi butang thumbs up? So, ataupun butang ibu jari. So, murid akan tekan lah. Ramai-ramai, so cikgu tahu anak murid cikgu. Dia macam fungsi dekat dalam live YouTube lah kan. Bagi love, bagi thumbs up. Okay, kalau okay, kalau tak faham, cuba bagi muka sedih. So dia pun bagi sedih. Macam mana perasaan hari ni? Kalau awak happy, letak gambar gembira. So dia letaklah. Macam mana perasaan hari ni? Awak faham tak? Kalau tak faham, tak terpukul kurang faham, letaklah thumbs down tu. So faham, cikgu tahulah. Tak ramai anak murid cikgu faham ke tak. Ataupun okay, kalau awak suka pelajaran hari ni, awak happy, awak letak gambar. Belajarlah cikgu love. So dia pun letak. Macam menarik lah dekat situ. So tak adalah murid asyik nak menggunakan mic bercakap je. So dia adalah benda dia nak buat. Budak kan suka benda-benda macam ni. So itu yang saya nak kongsikan. Okay, yang seterusnya saya nak kongsikan tentang apa ni? Tab resize. Jumpa apa benda nak cakap. Okay, search tab resize. Okay, so saya ambil yang ni. Okay, sama je. Kalau belum add, cuba add lah dekat situ. Okay, saya dah add. Okay, macam ni kita nak guna. Yelah, cikgu boleh tekan yang ni. Okay, tab resize, cikgu pilih lah. Nak 4. Cikgu rasa pilih 4 nampak ni. 4 peluang kau. Gitu. So senang cikgu buka siap-siap. Okay, yang kedua. Nak atas bawah. Atau pulang. Suka hati cikgu lah yang mana cikgu suka. So dia akan keluar atas bawah lah. So bawah ni apa? Contoh saya nak bawah ni Canva kan. Saya pilih slide kat situ. So cikgu buka je Canva siap-siap. Senang nanti. Dia cikgu nak mengajar. Okay, so ni kan contoh saya nak mengajar ni. Okay. Kalau yang macam atas bawah ni, best lah sebab cikgu boleh nampak. Nanti saya tunjuk cikgu eh, apa yang saya kata boleh nampak ke tak. So cikgu nak present, cikgu tekan present. Walaupun cikgu tekan present, budak bukan yang boleh nampak pun selagi cikgu tak share cikgu punya screen. So saya share screen. Okay. Saya share screen kat sini. Okay, saya share. Saya pilih ni. Share. Barulah budak boleh nampak apa yang kita nak share kat sini. Nampak tak? Ini Canva eh. Yang ini sikit-sikit. Yang ini kita punya mic, yang bawah ni Canva. So, kalau atas bawah cikgu mengajar, sambil mengajar, cikgu bolehlah control. Terpulang lah. Okay, kalau cikgu nak dia kiri kanan pun boleh, tak ada masalah. Pilih lah kiri kanan ni. Itu. So, dia akan kiri kanan. Okay. Sampai sikit. Dah. Ini kan macam menyemak.
Dia lah kat situ. So, dua kanji ni lah dah. Dia ada bunyi kat belakang. Okay, so sama macam saya yang cakap tadi. Tadi cikgu tak present, budak tak nampak pun cikgu punya screen ni. So cikgu set up lah siap-siap awal-awal, senang. Tak adalah masa nak present baru lah cikgu nak cari. Kan? So contoh, tak nampak kan? So cikgu besarkan dulu. Cikgu present siap-siap. Present je. Bukannya budak boleh nampak pun. Sekejap. Okay, macam tu. Okay, sekejap ni dia tak jadi ni. Saya buat balik. Okay, ni sebelah-sebelah. Saya buka gambar. Okay, lepas tu saya pilih saya punya slide. Biasanya dia tak akan apa jap. Sebab biasanya dia akan keluar sekejap Tap. Biasa dia akan keluar kecil je, dia tak keluar pun besar gerabak tu. Okey, nampak? So, dia tak adalah makan space cikgu besar gerabak macam tu. Yang pentingnya cikgu share dulu, lepas tu cikgu tekanlah presentation. Jangan tekan presentation dulu baru share. Share dulu baru tekan presentation kat sini. Okey, so tu cikgu cakap-cakap-cakap. Cakap apa benda lah yang cikgu nak ajar tu. Macam itu. Ni present. Ni cikgu boleh buat, ni pun cikgu boleh control. Okay. Dan yang terakhir saya nak kongsikan dengan cikgu ialah, saya usahakan dulu, ialah web page. Okay. So inilah yang cikgu tekan. Pastikan yang lambang ni tau. So kalau cikgu belum add macam biasa, add tu pun, so cikgu klik sahaja. Okay, ni saya nak guna dua screen je tadi. Okay, di atas itu keluarkan dia. Okay, ni kelas dia dah tertukar dah. Dia tertukar belah sini. Okay, ni kelas cikgu. Ini slide cikgu kan? Okay. Kalau macam Zoom, dia ada fungsi kita conteng-conteng. Kalau macam PowerPoint, dia ada fungsi conteng-conteng. Tapi kalau Canva, tak ada. So, cikgu boleh gunakan webpage. Sama juga bila cikgu dah install, dia akan ada dekat bahagian extension ni. Kalau cikgu tak jumpa kat sini, macam biasa, tekan butang puzzle ni. Cari webpage, pastikan yang tanda pin ni berwarna biru. So, dia akan keluar lah. Okay, cikgu klik je kat situ. Okay, cikgu nampak kan ni? So, paparan anak murid pun tengok ni. Anak murid pun nampak. Ni paparan cikgu ni. So, anak murid pun nampak. Jadi, sekarang ni apa yang cikgu perlu buat dalam macam ni kan? Salah lah, tak nak. So, cikgu padam lah. Cikgu padam, cikgu padam. Cikgu tak nak lah. Terpulang pada cikgu lah. Okay. Contoh, pasal bila nak gerak macam mana? Ni, cikgu nak type pun boleh. Kita
Okay, contohlah. Kita pulang pada cikgu. So ni akan boleh nampak lah sambil cikgu type. Ni kalau cikgu conteng. Okay, kalau nak pergi ke yang seterusnya, cikgu tekan anak panah. Cikgu nampak ni? Cikgu tekan sini. Okay. So, cikgu pergi slide seterusnya. Ya, okay. Ni slide ni. Okay. Okay. Cuma, cikgu macam zoom jugalah. Kalau cikgu dah conteng, cikgu kena padam balik. Padamlah. Macam ni kan tak nak. Ha, padam. Padamlah kat situ. Dan cikgu buatlah semula. Ha, padam. Sama lah macam zoom. Kalau cikgu conteng kan dia jadi macam tu. Sama. Kalau nak pilih slide, ha, jangan pilih pencil, tekan anak panah tu. So pergi sini. Ya, macam tu kan. Ha, baiklah, hari ni kita akan belajar perpandukan apa. Contoh. Standard pembelajaran ni, ni. Apa yang perlu kamu kuasai? Ha, so pilihlah warna apa. Terpulang pada cikgu. Boleh pilih macam-macam warna kat sini. Ha, so cikgu boleh pilih. Okay. Ha, ni hotkeys ni kalau nak buat shortcut. So itu, lepas tu yang ini fungsi eyedropper. Pilih warna. Ha, so saya akan pilih warna pink, nampak? Ha, tak, warna ni. Ah, pilih situ. So, cikgu bila cikgu tulis, bulatkan, ada jadi warna hitam. Itulah tu fungsi eyedropper. Ini kalau nak masukkan. Ha, nampak kau? Ha, tak nak. Pergi undo balik. Lepas tu, ini fungsi erase all. Ha, tekan je erase all, hilang terus. Pergi slide baru. Okay. Dah habis lah conteng lah apa benda semua cikgu nak ajar murid ni. Anak murid akan nampak eh. Yang belah kanan, belah kiri ni anak murid akan nampak. So dah tak nak erase all. Ha, yang ini, kamera ni adalah fungsi cikgu crop. Okay, contoh nak crop. Ha. Cikgu crop je. Finish. Copy to clipboard. Ataupun save image eh. Copy, simpan macam tu, terpulang. Ataupun cikgu nak ambil daripada Wikipedia, contohlah. Nak ambil je gambar yang ada, okey tak nak lah. Nak ambil gambar, contoh eh. Gambar aktiviti bersama keluarga, okay, contoh. Ha ni, cikgu nak ambil kan, nak ajar anak murid. Okey, cikgu pilih je gambar tu. Okay, cikgu pilih gambar ni. Okay, contoh. Okay, ni gambarnya. Tak payah aku masukkan dalam slide cikgu. Oh, tu yang best tu. So, cikgu share je. Tak, cikgu nampak tak? Saya akan share. So, cikgu besarkan sikit. Ha. Okay, lepas tu cikgu nak je wet paint tadi tu. Pilih warna apa cikgu nak pilih. Warna merah, contoh. Kan, nak bagi nampak. Okay, cari ni. Ni buat apa? Ni buat apa? Ni buat apa? Ni buat apa? Ini buat apa? Okay, contoh. So tak nak dah. Erase. Ha, macam itulah. So senang kan? Tak nak guna dah. Ha, quit kat situ. Nak guna, tekan balik. Ha, so macam menggunakan zoom. Ha, mudah kan? Jadi, itulah extension yang saya nak kongsikan dengan cikgu. Semoga dapat membantu cikgu dalam PDPR cikgu dan menjadikan PDPR cikgu lebih menarik lagi. Jadi, semoga kita berjumpa di video yang akan datang. Bye! Assalamualaikum!